This team, one, two, three, test, test. buat gini ni. nak boleh pula. Ada ada link saja kan. 2, kali dah pergi kan. kita dekat Ha? kami tu. Dia cukup 300 tak mahu tu ni. Okay. Thank you.

Good morning, everyone. Uh, Alhamdulillah. So before uh, we start our program today, uh, let's all recite Al-Fatiha together. Oh, it's I mean, I mean welcome to our modern talk, hearings Heart, Healing Minds. Um, before that, I'll introduce myself. My name is Nuri Havida. I'm a training counselor from CCSC. And yeah, I am truly honored to be your moderator for today's uh, discussion. And I'll introduce to you guys, our speakers today, Dr. Nordinah Muhammad Kasim, Senior Counselor Organizational. And counseling, unit counseling and career services. How are you today, Doctor? I'm fine, Alhamdulillah. How are you, Kai? Alhamdulillah, I'm good as well. So how's your Ramadan, doctor? Maybe you can share a little bit? Alhamdulillah, Ramadan has educated me more to be a very more what do you call that with uh, individual and also a very passionate uh, parents, perhaps? <laughs> <laughs> All right, alhamdulillah. Okay, so I will continue that in this program, we aim to explore the profound uh, connection between emotional and mm -hmm. also mental well-being, and mm -hmm. how they intertwine in the journey of healing. So, um, our esteemed um, panelists uh, will bring her unique expert, uh, expertise and insight, will different into various aspects of um, healing, mm -hmm. hearts, sharing like on strategies practice and also experience that contribute to holistic awareness. okay so as we embark on this journey together i encourage to all positive participants uh, to actively engage with our so uh, to all positive, uh, participants so feel free to ask any questions uh, let's create an environment of openness and collaboration where we can learn from one another and gain deeper understanding into the uh, intricate nature of healing. Okay, so without further ado, let's begin our exploration of healing hearts, healing mind. Okay, are you ready, Doctor? <laughs> yeah, I'm ready, I think. Okay, so all right, so I will continue with uh, the first question. Uh, okay doctor. so uh, how actually um, how can emotional healing uh, contribute to overall mental health uh, well-being and also in what ways do our emotional and mental states influence each other in the healing process Alright uh thank you uh Miss Karina, uh very uh welcoming uh, a very inviting and good question. Um I would like to extend uh salam uh salam berapa Ramadan hari ni eh 23. 4. Okay, losskan about Ramadan to everybody all the participants who have here in Zoom and also the YouTube channel. Uh, before that, um, let me introduce myself. Uh, maybe some of um, our viewers, uh, be it in your uh, campus or outside uh, the campus, still not familiar with me, so i'm dr. Nodina Qasim. i am one of the senior counselors at CCAC, counseling and career services center. so for this year, uh, we have that uh, portfolio for the counseling is not only for our uh, staff, uh, sra students only, but we have expanded to our staff as well. So salam Ramadan everybody walaupun kita tak ingat tadi berapa Ramadan kan sebab terlampau khusyuk untuk berpuasa tapi tak takpelah kita dah melalui fasa-fasa akhir Ramadan. So um, our sharing slot, uh, I would like to call it as our sharing slot uh, sebab maksudnya I really appreciate if all the participants and listeners uh, can have uh, in more interactive uh, communication, be it um, Karina as the host and also the other participants, because it seems that um, communication in two ways communication is more effective rather than I am talking alone. Okay, before that, maybe Sister Ija Sister can share the screen. I've prepared some slides for this uh, oh. short sharing session, brothers and sisters. Oh. Okay, okay uh, to answer your question, all right. So uh next slide number one. okay so basically today we are going to talk about self healing healing hearts and healing minds why did i choose this topic all right because why because nowadays people especially the warganet or not warganet all the public particularly talking about healing ah uh, kalian punya term ialah healing nak gimana tu pergi healing ah um, uh, kena pergi healing dah dah lama buat kerja ni kena pergi healing lah sebabnya dah makan puasa, buka puasa kat dalam rumah saja. So we need to have a new healing environment, what not. Alright, basically um, kalau uh, we refer to the term of healing in terms of practitioner like us, right, uh, dalam perkhidmatan menolong, healing means coping. So how do we heal? Alright, dalam uh, for our sharing session today, I would like to touch on healing heart and healing minds. Because why? Because heart and mind is interrelated Um, directly and it gives impact to each uh, one another. Okay, next slide, Ija. Okay, so as an introduction, uh apa itu maksud healing, when uh, we define it according to um many um thesaurus and um what you call that uh, the definition that we have is healing means to make things better in simple words, all right? Meaning a uh, meaning to see that uh, making things better can contribute uh, can be contributing from many factors it could be internal ourselves and also it could be external as well because why brothers and sisters because we live in a community meaning to say we cannot function well when we are only alone especially when psychologists and counseling define uh, who are human being human being is a social entity Kalau uh, sosiologi definition disebut social animal. Uh, saya pernah ditanya lah dalam satu, satu ceramah saya ditanya kenapa doktor pakai social animal kita ni manusia okay saya refer to the term so saya guna social entity meaning to say we cannot live alone we have to have the interaction as well with others with our surroundings with other people alright back to the definition of uh, healing healing means to make the things better like I mentioned earlier Um, in terms of making things better it should come from in, internal and external factors for our internal factors it could be contributed um, how to cope with uh, that situation it could come from our uh, uh, what they call our, our belief <clears throat> uh, how do you see yourself How do you view yourself and also how do you develop your self-esteem even though talking about self-esteem self esteem nowadays, of uh, the topics of self-esteem, self-esteem is much more has uh, covered many aspects, but it le uh, at least it still have a significant on it, All right? So, uh, in relation to healing hearts and healing minds, um, healing hearts uh, meaning to say, uh, in this that uh, in this context, I put uh, healing hearts and our emotion in one. Uh, what they call that in one continuum, meaning to see in one group where our hearts and our minds interrelated, meaning to see when we feel that um our stability or our uh what they call that uh, the well being of our hearts or our emotion is not at the stable uh what they call that line, so it might be affecting our minds as well. Just to cite brothers and sisters some of the research especially when we talk, uh, we talk about hearts and minds it also contribute and have a re relationship with our physical research has research conducted has uh, proved that i give an example let's say a person who have uh, an issue with uh, the hearts and mind let's say okay this is one of the research i recently i read uh, the level of depression is high so it gives Impact to the healing process of physical recovery of um, what you call that the patient. All right. Another research uh, mentioned that the level of anxiety of a person, if I'm mistaken, the research mentioned about a person just underwent a very significant or major um, what you call that physical operation. When the anxiety level is quite high, so it gives impact to the healing process in terms of physical because why? Um, because it uh, it comes from the in, uh, effect of anxiety that is uh, healing the uh, what you call that the what you call the components of emotion and mind is not at the stable place, right? Okay, so I think that one uh, as an introduction, uh, how the interaction between uh, minds and hearts and also our emotion, particularly our, our physical as well, just to share with you. With you. Um, my research is on uh, cancer patient especially among women all right uh, I'm, I'm studying about the resilience part all right uh, maybe after this i will explain uh, more on this all right? uh, resilience uh, among cancer patient among women why women because according to uh, WHO statistics and also malaysian national health um, morbidity that is under kkm it's mentioned that the what they call that the frequency or the um, existing of uh, cancer is more of prevalence among women rather than men. Uh, I believe that is uh, still uh, what they call that still increasing every year. I will give you an example, uh, NISBA or a proportion of in every ten women there is nine cancer privilege. All right, uh, sorry, uh, uh, cancer incident. Uh, out of 10 men, there's only eight. All right. Walaupun nombor tu by satu, tapi maksudnya the incident is more privileged, uh, the incident more happened among women. And also regarding uh, the multiple roles and need that the woman play in our society. Like it or not, Malaysia is what do you call that? Uh going towards that more of the population of workers in Malaysia, more than 50% come from women. Okay. So, uh, uh, I think that's all as an introduction, uh, Miss Karina. Mm -hmm. All right, so thank you to Dr. D. So, like Dr. D. said just now and share that mm. healing, healing memang always, uh, people right now, good terms to myself. okay. Once that but something, mm -hmm. do terms healing, so want to heal themselves, okay. And healing also means uh, to make things better. And it comes from uh, two things internal and also external. Okay. So, can we move to, that, to the next question, Dr. D? Mm-mm. -hmm. Okay. So, how uh, actually um, how do practice uh, like uh, mindfulness and meditation aid in the healing of both uh, the heart and mind? Oh, all right I um okay um, I paraphrase the question um, your question was uh, how does meditation or any spiritual approach can enhance the healing of minds and heart is it mm -hmm. ah, all right can we have next slide thank you All right um actually all right like it or not uh, many research has found this uh, what do we call that um the spiritual aspect is very significant in terms of many things happen in our what do you call that our daily life i give you an example again when i done uh, my uh, research uh, in cancer all right the main thing that i found what makes this woman be resilient and cope well with their illness and also other responsibility in life is when they practice the spiritual approach. Alright. When uh, Miss Kai ask about uh, meditation, I would like to, what you call that, um uh, ubah sikit perkataan tu. Sebabnya, uh, bukan maksudnya, my jawapan will be based on our punya spiritual practice as a Muslim. Okay. Mm. Walaupun sebenarnya, uh, many research regardless of proven that, regardless of any religion, any spiritual approach may help us in terms of coping, in terms to bounce back and also how do we can uh what do you call that uh, undergo our routine life right so menjawab kepada soalan uh miss kair tadi um, meditation and other spiritual aspect um, untuk saya sebagai pengamal Um, uh, based on apa yang uh, Kita dah jumpa Saya dah jumpa Dan hadapi Ialah Itu sangat membantu Dalam uh, Spiritual Sorry uh, Untuk mewujudkan uh, Healing in terms of Mind dan juga hearts But uh, Benda ni lain juga sikit Kadang-kadang orang akan cakap ah, You ni dekatkan dengan Tuhan um, uh, Tetapi kenapa you Ada depression Kenapa you stress sangat Apa semua ni Kenapa you tak boleh cope And then people tend to judge Brothers and sisters and uh, apa ni members of the floor, sebenarnya uh, walaupun saya berkata itu ada perkaitan antara spiritual and our punya spiritual behavior, spiritual belief, but talking about uh, mental state and emotion, uh, it could be part of it. It doesn't mean that, uh, ini especially saya nak educate juga lah bila public, bila orang cakap ada pasal issue mental health apa semua, then we tend to judge. Uh, nanti akan saya relate kenapa yang kena, uh, kena benda macam tu. Sebab apa? Uh, memang dia ada kaitan tetapi benda itu bukanlah orang yang tidak dekat dengan Tuhan itu dia tidak boleh depressed. Dia tak boleh rasa stress. Stress is normal things in our life. We should have stress every day. Sebab stress dia ada pro pro and cons. The, the good stress we call it as you stress. Because sometimes there are type of people who are very relaxed We the the way they don't have the pushing factor like stress so they relax saja lah but just imagine saya bagi contoh ya saya selalu bagi contoh benda, -benda yang kita buat hari-hari in our daily job tak kisahlah kerja kat UAE ke kerja kat mana-mana ke as a student ke as a staff ke as a officer ke ataupun tak officer we have our KPI or our objective to achieve at least for one month or the end of the year but if we don't have the stress or the pushing factor boleh ke kita nak buat kadang-kadang Kadang-kadang uh, macam contoh kan Bila kita buat benda tu sebab ada pushing factor kadang-kadang kita pun terkejut Benda tu menjadi sesuatu yang lebih baik Daripada itu So those are the things that uh, we need to consider Okay Alright so kena observe uh, Apa ni perubahan uh, Mood kita dan juga bagaimana Kita work under stress and also um, The application of Spiritual and other things as well Okay Miss Kai saya harap menjawab soalan. -hmm. Okay, so I'm mm. interested in uh, sharing Dr. Lee just now about mm. example. So if you don't mind, uh, can I share my, my yeah, sure. experience yes, as well? Tahu. um, mm. like, yeah, stress is normal actually, but uh, there's a two, eh? the good one and also the negative one. So macam um, uh, okay, let's kan, contoh I think this is a good one, the stress. Uh, uh, once... Uh, Examination lah kot kan uh, Kita rasa stress Nak exam Meaning that Tu Kita bersedih uh, So for me is it the good one Dr? Yeah saya is a good one lah uh -huh. Walaupun you, uh, you stress Tapi maksudnya uh, hmm. Itu uh, Stress yang dibina Sebab untuk Menjadikan You akan achieve Sesuatu yang baik Betul Nak exam hmm. You mesti nak prepare kan Takkan kita nak berdoa je Kita selalu buat terbalik Eh berdoa dulu Baru usah Tapi sebenarnya Kita kena usah dulu Baru berdoa Hmm okay. Betul. Ada nanti ah ada kan bila macam terlampau kita melayangkan sangat perasaan tu. Uh, is it like stress tapi kita nak try to control the stress. Hmm. Hmm. -mm. Hmm. -mm. Okay. So uh, I want to look for if there's any question from participants. Hmm. okay i think there's no uh, question yet so maybe we can move right. to the next question from okay. you. Mm -mm. uh, what strategies can be um, effective in promoting healing for individual experiencing em uh, emotional pain mm -mm. and mental distress uh, simultaneously mm, okay Okay, a good good, very question. Meaning to say we are going to talk about the coping mechanism, right? How do we cope mm -hmm. when we have this uh what we call that this thing happen in our life? All right, can we have the next uh session, uh the next slide? All right. So uh brothers and sisters, there are certain uh coping strategies that might be discussed and might be effective uh, for some person, but it might not, all right. So can you can clarify what uh about upper. Okay, kid say belakang sedikit and people only talk about mental health since the pandemic. I'm talking about uh, in a uh, Malaysian scenario, all right? In Malaysian scenario since pandemic 2019, when we were uh, apa ni, occupied at home, kita kena duduk kat rumah, PKP, PKPD, PKPB, hmm. PK, banyak-banyak PK itulah lah, kadang naik dan kadang turun, where we have, not only in Malaysia, all other, other country, but it happened obviously in Malaysia, Why Why did I say so? Because sebagai uh, seorang yang berhikmat dalam counsellor, right, we can see this trend. Because before this, when we talk about mental health, when we want to talk about emotion, it is it was considered as a taboo. I give you an example. Okay, Brothers and sisters, wherever I mention, uh, the, uh, for instance, cases or anything in the session, it doesn't mean that the sessions that I face uh, among the IOM community only. We also me personally also handle cases from outside public and also in uh, with other community. For instance, I'm also one of the volunteer for Talianor. If you have heard that, I believe Talianor um, glamour sedikit lah bila ada PKP. Sebelum ni kita ada befrienders saja. So sekarang banyak dah. Even uh, KKM pun dah ada Talian Talian Hill namanya. Okay, dan all those pandemic itu menyaksikan peningkatan uh, kesedaran masyarakat Malaysia especially wanted to talk about uh, mental health. Alright, how to cope? Ah, uh, what do you call that? Uh, what are the coping mechanism that we might apply when we have this issue to heal? Alright, bila nak healing tu. Okay, number one. Uh, ini yang paling saya rasa um not um being practiced widely in uh, our population. Okay, that is to validate your feeling. Validate our feeling meaning to say, I give you example lah. Let's say you wanted to have certain things, but it turn up to be that um. It turn up to be that the things that we wanted tu tak dapat. Alamak, saya bagi bahasa senang lah. Kita busing pula ya. Bagi contohlah, katakan dalam setting student-student. Uh, uh, okay, student again, uh, saya kena disclaimer. Nanti dia cakap, oh, Dr. Nurina bagi tahu pasal kes. Tidak, sebab kami ni under, abide under Alta uh, Council 1998, that is the PNC, pri Private and Confidentiality of the Client Kita Jaga. Saya tak sebut pun nama dia Kairina, apa contoh tak ada. Alright, okay. So, let's say, a a a a student datang. Dia cakap doktor saya datang sini sebab saya dah kena dismiss daripada universiti sebab CGPA saya memang tak cantik lah. and then katakan juga klien itu lelaki dan dia datang dia nak bercerita saya tahu doktor saya salah apa semua tu sebab saya sibuk main game the ML whatever apa semua saya over uh, over -slap apa semua tu and then dia menangis. Dia menangis, prosedur kita ialah kalau bagi kaunsel, dia kena mendengar. Jadi kita akan cakap apa? Dan dia akan cakap, Alamak, sorry doktor saya termenangis pula. Lelaki tak boleh menangis. Alright. So, brothers and sisters saya nak tanya dulu lah. Uh, bila yang di mana kata lelaki tidak boleh menangis itu? Sebab apa? Um, perasaan, dia mesti sedih kan? Sebab tadi dia punya result teruk. Walaupun dia sedar akhirnya yang itu salah dia. Tapi result dia teruk. Uh, GGPA teruk apa semua tu. Jadi, dia rasa dia patut lakukan sesuatu jangan dia menangis. Rasa sedih, nangis, marah, gembira, happy, anxiety itu semua Tuhan bagi. So kita kena validate kita punya feeling. Ketidakbetulan, saya tak nak cakap kesidak, kesidak, kesidak salah lah. Saya cakap ketidakbetulan uh, yang kita praktis ialah alah, kalau dia nangis tu uh, biarlah jangan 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 nangis jangan jangan tunjuk depan orang sangat jangan orang sangat. you, you should hide your feeling alright when you have the accumulated of feelings when you hide and nobody listen to you yang itu yang akan, akan menaikkan level anxiety and depression Ha, uh, itulah nanti macam mana nak tahu tu itu kita boleh buat test lah. Basicnya ada dekat public domain pada you boleh ah uh, download je DAS DASS21 even KKM pun pakai itu. Tapi jangan self diagnose ya brothers and sisters because most of the cases since pandemic juga they self diagnose dan ada juga kes yang dia sampai buat uh, support group. Support group kalau betul bolehlah. A group counselling pun betul tapi kena ada tahu background dia macam mana. And they advise each other kalau betul tu tak apa. Maksudnya betul in the in the sense of dia orang memang ahli. Kadang-kadang ni dia orang share je tetapi ada tips and steps tu is not that much correct. Okay? Itu yang saya boleh cakap. Okay. Yang kedua, alright you have to let the emotional and brain communicate. I give an example, still uh, example. Okay, I give another example. Let's say, um, being, uh, apa ni, uh, sister Kai dah, uh, masih single eh? Tiba-tiba huh? soalan huh? macam tu pula kan? Soalan cepu cemas. <laughs> <laughs> Alomak, kita nak tak bagi example. <laughs> <laughs> Alright, okay, tak apalah, tak payah jangan tu malu pula dia. Okay, let's say um when we receive certain things that we are not uh, that is not tally to our expectation let's say saya kenapa saya tanya sister kai tu dah ber berpunya punya ke tak macam contoh katakan ada seorang katakan sister kai dia dah bertunang mm -hmm. nak kahwin, nak nak kahwin tu minggu depan sorry lah nak bertunang tu minggu depan tapi minggu ni tiba-tiba dia punya tunang tu putuskan pertunangan dia so oh, secara logiknya emosi kita akan rasa macam mana Walaupun sister Kai belum lagi bertunang belum lagi kan. Boleh mungkin boleh jawab lah. Rasanya kita akan rasa marah kan. Kita akan tanya why me. Betul. Ha, betul. Eh kenapa ni selama hari ni you jump I jump apa semua ni. You love me I love you apa semua ni. Tapi tidak ada angin tidak ada bergoyang apa semua. Apa tidak angin tidak ada angin pokok bergoyang apa semua tu. Kenapa you tinggal I tiba-tiba. So masa tu kita ada accumulation of feelings yang pelbagai. Kita start nak tanya, kita menangis apa semua. So give ourselves yang kita selalu buat jangan buat kita tak bagi masa untuk diri kita sendiri dulu. You sit back, reflect dulu. Let the emotional and brain communicate. Walaupun ni? akan cakap, doktor susah lah time tu brain nak communicate. Uh, yelah memang ekologi, brain susah nak communicate lah sebab masa tu kita dah tak balance. Our emotion is no, long, no, no longer stable because kita akan lalui fasa-fasa grief. Ha, grief tu bukan untuk orang meninggal je. Kalau kita tak dapat apa-apa satu pun kita akan um, apa ni? Ini berkait dengan yang ketiga juga. Reflect yourself. Ha. Uh, okay. So uh, berapa lama kan saya ingat. Uh, doktor bila lepas insiden tu berapa lama? Uh, there's no such uh, ada calculation tiga campur tiga dalam enam tujuh hari okey lah. Uh, dia tidak ada yang macam tu. Sebab apa saya cakap begitu brothers and sisters because each and an individual of us we are very unique. There's no such macam saya kata buat tadi kan tips ini might be beneficial for others might not beneficial kalau pun tak enam enam ni okay dia akan satu dua tiga yang reflect yang sama okay so reflect yourself reflect yourself you can do it in terms of you punya emotional uh, boleh you tentang in terms of you punya physical can in terms of you spiritual pun boleh can tetapi masa yang untuk reflect tu akan mengambil masa lah it depends and also it depends on the what are the objectives that you wanted to achieve. Alright, number four, vent out. Ah, uh, yang ini lagi satu jarang yang saya cakap. So, uh, bukan saya nak berkata tentang um, macam tadi kan, be the validate feelings. Um, not only in terms of among Malay, sorry saya guna ni ya, Malay uh, population yang susah untuk validate feeling atau vent out. Also research found, and also I ask my students who are not from Malay. Uh, what they call Malay race, ada yang lain lah, yang masyarakat yang biasa di Malaysia. Mereka juga menjawab yang when they wanted to share or vent out their feelings, it considered as taboos according to their culture. Uh, maksudnya tak boleh, kita tak boleh nak bercerita ataupun menjerit atau berniaga orang, bercakap apa semua tu Vent out in the sense that apa you rasa, apa yang you fikir, you kena cakap. Biasa tak dengar kalau orang tanya bila you uh, dalam keadaan termenung ke exam yang macam tadi kan. Uh, sis Sky kata nak exam tu banyak benda. Dia orang tanya, Uh, apa you rasa sekarang? Hmm, tak tahu dia nak rasa apa. Banyak sangat rasa tu. And then sepa sepatutnya kita ada kemahiran. Sebagai kawan-kawan dia tak semestinya. Kaunselor je kemahiran dengar. Yang lain pun kita kembali kemahiran mendengar. Especially kemahiran mendengar ni. Sorry saya ambil platform ini untuk beritahu para ibu bapa. Juga saya percaya ada banyak ibu bapa dalam ini. Uh, sebab saya pun ibu bapa juga. Jadi tolonglah dengar anak-anak juga. Zaman-zaman uh, yang... Um, uh, One way communication from parents to kids only Uh, saya rasa sebab kita dah ada banyak ilmu yang kita belajar dalam perhubungan uh, apa ni dalam hidup kita seharian saya rasa tidak applicable uh, kurang applicable ha uh, kena pula kurang applicable untuk zaman kita sekarang tolong dengar juga uh, apa yang anak-anak cakap sebabnya tidak semest dan bila kita dengar kita akan open kepada more communication more discussion Uh, walaupun sebenarnya nanti kita akan guide juga untuk mereka memilih kadang-kadang ikut ibu, ikut ayah macam tu lah. Okay. So kena vent out. Uh, luahkan rasa itu. Kadang-kadang one of the factors kenapa rasa macam hmm, tak tahu lah nak rasa apa sebab tidak diajar untuk nak beritahu apa rasanya. Tak tahu lah tak jumpa perkataan lah Hmm benda-benda begitu. Okay. Alright, yang ini suka atau um, uh, atau tidak uh, kena mingle kita dengan supportive circle. Uh, kalau orang tanya kat saya directly um, kalau nak avoid dengan um, apa tu popsit uh, punya surrounding tu okey ke kalau tuan -tuan dan perempuan dari sister tanya saya ya okey sebab kita ni selalu memikirkan pasal orang we rarely uh, uh, what if ta ta uh, uh, talk about ourselves uh, self okay self healing uh, self healing sebenarnya kita self care kalau nak bercakap tentang ajaran agama pun itu benarnya Islam pun mengajar itu untuk self-care. Sebab kenapa? We have to keep our sanity intact. Sanity? Kewarasan kita kena intact lah. Uh, duduk dengan orang yang supportive yang uh, support whatever you do, uh, yang sepatutnya dulu lah. Kadang-kadang, kadang nanti reflect pula ah, doktor kata boleh support. So saya ni ada satu kefahaman yang lain daripada yang lain. Itu kan? kita kena tengok lain lah. Tu ceritanya lain lah. Okay. And also um, supportive circle tu in the sense of Not necessarily the supportive circle give you answer or give solution to your concern. But supportive circle might suggest you to or refer other person who might have the opportunity or a help that might be beneficial for you. Uh, concern kita kan banyak-banyak hari-hari kan. Kita ni wearing different hat every day. Okay, dekat office kita ada staff, dekat rumah kita anak, dekat ni kita lain. So kena different. Sebab ada orang yang tanya saya, doktor, um, saya dekat rumah lain, dekat office lain, saya ada split personality ke? Um, kita untuk diagnose orang bukan semudah itu ya brothers and sisters. What I understand based on the statement earlier is that when we are at different place, we also wear different responsibility and also different hat meaning to say which require our responsibility. Alright, so kita kena bawa uh, benda itu. Uh, walaupun sebenarnya yang selalunya terjadi di rumah dan terjadi di pejabat tu dia saling berkaitan. this is based on research. Research tunjuk selalunya wanita lah yang ada bawa uh, yang di rumah ke office office ke rumah tu ada ada lah efek di sikit sikit. Tetapi janganlah cakap oh research kacau. ni. jadi kita praktis tidak. So maksudnya masih lagi kita boleh cope Alright, kita boleh tahu the limitation. Okay, last one, seek professional help. Alright, uh, professional help uh, in terms of kalau yang berkaitan dengan agama, when the hearts and minds um, apa ni, uh, memerlukan uh, professional tentang spiritual, go to spiritual healer, the, the ustaz and all the spiritual thing professional help in the sense of kalau untuk didengar dan dibantu bolehlah jumpa professional help. Kita memang ada sangat banyak professional help uh, di Malaysia sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan tapi mungkin kita kurang uh, kesedaran. Contoh eh the the non, the NGO memang banyak sangat buka klinik counseling di luar. Ah uh, ni macam promote counseling tapi saya nak tahulah Sebab untuk siapa yang tahu biasa menggunakan perkhidmatan counseling mereka tahu when they go outside macam APPKN even buka file and everything you have to charge apa semua kan professional helps in the sense that uh, because why in a uh, helping relationship when you meet somebody who are nobody to you anonymous to you so the issues of pnc is highly observed and also the professional guidance and help given to the client is not biased tidak bias sebab apa sebab orang yang you jumpa tu tidak ada kaitan dengan you kalau you jumpa orang yang macam contoh BFF ah uh, katakan you ada issue um, mm, financial ke ataupun isu family ke, you punya BFF akan bagi opinion which will be loop sided to one part. Alright? So, kita kena tengok benda-benda yang begitu. Okay. Um, saya rasa uh, itu menjawab kot untuk um, apa ni soalan uh, Miss Kai kali ini. Mm, alright, thank you Doktor. It's just, mm. I want to ask something regarding the yang kelima tu dah kan create supportive circle. It reminds mm. me uh, one of my friends. Mm. Uh, and she told me that uh, she try to create supportive circles. But mm. still once she uh, create supportive circle, kan. But end up still juga ada jumpa yang macam toxic people. So macam sampai satu tahap dia dah jadi macam penat dah malas. Uh, but still dia macam nak, nak ada kawan tu kan. Uh, mm hmm hmm hmm. So, so jumpa orang yang sama. Mm -mm. Maksudnya, after a few many circles pun still uh -huh. ada dalam uh -huh. tu yang untuk quiet ni Okay So, jadi uh, dia effect dia punya trust lah oh. mm, uh, Yes, yes, talking about trust tu Miss Kai sebenarnya uh, when we uh, have a tr uh, trust issue is very significant and um, many studies has uh, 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 shown that uh, trust should be developed in family from family, sorry, from family and it goes also to um that's why um a few years back uh people start talking about uh, the significance of early childhood education early childhood the early childhood kan sebab kita punya development tu ber, berlapis-lapis dan ada stage yang perlu uh what do you call that a uh, very crucial and critical punya observation and care alright trust um uh, kadang-kadang bila kita tengok macam ni kan uh, satu yang i always remind my client when you put trust do not put trust 100% to others you should uh, put trust 100% to you and to God. Yang atas. Yang lain then, dan then tanya berapa banyak doktor nak tak trust lah. Saya kata um, uh, the proportion tu up to you tetapi janganlah sampai 50%. 50% tu maksudnya you ada trust issue. Maksudnya oh tak boleh lah saya tak percaya orang ni. Dia mungkin nampak baik tapi supaya dia stalker kat saya. Oh dia mungkin nampak baik mu tapi mungkin sebenarnya dipancitkan tayar saya. Contoh lah saya bagi contoh macam tu. So, uh, because why I said it should start uh, from the family, saya um, nak, uh, uh, nak relatekan sikit kalau uh, dengan teori Bowen, uh, multi-generational mm -hmm. family function. Um, when the theory emphasize on the individuality and juga collectiveness, if I may get the word correctly. Okay, uh, maksudnya dalam family kita itu, kita kena practice. Kalau kita practice uh, individually itu, bagusnya ialah setiap kita nanti barulah kita nampak apa kita punya keunikan dan juga signifikan. I give you an example. Biasa tak dengar uh, apa ni peribahasa Melayu kan? Sepusat sepusing satu tandan pisang tak semuanya baik. Satu tandan kelapa tak semua baik. Mesti ada komen. Maksudnya walaupun datang daripada ibu dan ayah yang sama kita tidak boleh generalize anak-anak ni. Contoh kakak engkau dah jadi doktor. Jadi mama nak engkau jadi engineer pun. Right? Uh, sebab benda itu rupanya tak kali ni anaknya bukan boleh bukan tak boleh menjadi engineering jadi engineer tetapi tak minat minat dan kebolehan tu two different things alright saya pernah ada klien yang saya terima dia cakap uh, saya kena um, saya nak jadi uh, saya kena sorry I, I saya kena jadi engineer then why I ask maksud kena jadi engineer because I was born in an engineering family My parents are engineer, my adik-beradik all engineer, so I need to be an engineer. So, bila kita tanya, you boleh buat tak subjek ini? Tak, semestinya budak UIA sekali lagi. Alright, and then dia beritahu, minat dia ialah untuk menulis. Dan menulis, saya suka tulis artikel dalam English. Jadi, bila dia bawa dan tengok, dia boleh tulis English sebenarnya. And then, dia kata, tapi saya datang daripada Autocratic punya ayah. Okay, so we make a family counselling at that time. So, uh, agak susah juga mulanya. Tapi bila, macam saya kata tadi, when you facilitate the communication in the family, tak ada benda yang tak boleh settle. InsyaAllah. Mungkin lama, mungkin kejap lah. Tak adalah the blink of ice kan. Lama lagi, helping tu ialah proses. It might take years, it might take months, it might be less than, than that. Okay, so... Um, Uh, itulah tadi uh, kalau you cakap pasal circle of friends yang macam ni kan supportive atau tidak tu kita kena tahu uh, mana diri kita. One question, can we change others? We cannot change others, right? Uh, kalau nak change pun doa lah. Pagi tadi kami punya tazkirah memang berbincang pasal doa. Hmm. Macam mana boleh doa? Macam mana boleh ke kita doa baik dengan tak baik pada orang? Tapi dia sakit ke hati saya, saya nak doa dia mati cepatlah macam tu. itu ah, cakap pasal agama lah. Okay, tapi nak cakap niel, back to my statement is that can we change others dalam counselling kita tak boleh tukar orang, kita boleh tukar diri kita. That's why tajuk tadi coping. Coping maksudnya how do we assimilate or adjust sedikit, by sedikit to that new situation. Sebabnya uh, itulah benda-benda uh, itu, so that bila kita can cope well, it can reduce a bit our stress level, our anxiety level, so we can be a fully functional. Part Alright, itu je Miss Kai untuk kali ni. Hmm. You may respond. Okay, thank you, Dr. So, hmm. once uh, Dr. mention about trust too, okay, trust yourself first and to God as well. And hmm. yeah, try to change yourself first. Even baby step pun okay, right, Dr. It's a process. You. It's about not. Okay. Cara drastic tu memang agak sukar. It takes time. Uh, so, I think baby, baby, baby steps Okay for that. Mm -hmm. All right, so we have a few questions if you think um, oh, from Rosia she asks about uh, uh in what ways can the principles of, of forgiveness forgiveness and compassion emphasized during Ramadan aid in healing emotional wounds and promoting mental well-being. Alright, uh, kalau saya boleh dapat soalan itu secara uh, apa ni? Maksudnya ialah bagaimana uh, again tadi soalan tu? Uh, in what ways? In what ways? Can, mm -hmm. Okay, can the principle of forgiveness? Ha, uh -uh, ke maafin, huh? and compassion mm -hmm. emphasize during Ramadan Eid in healing emotional wounds and promoting mental well-being. Oh, alright. Maksudnya uh, forgiveness and compassion yang kita biasa highlighted selalunya nilai-nilai murni uh, di Malaysia ini lebih banyak kita kita highlighted, kan? highlighted saya maksudkan di sini in the sense of Di mana-mana platform social media uh, uh, sendiri ataupun kerajaan Kita banyak highlight tentang uh, aktiviti during Ramadan right uh, The iftar jama'i, the, the mengejar 10 Ramadan tak akhir apa semua kan Bagaimana benda itu boleh kita perpanjangkan Betul, uh, dalam bulan-bulan yang lain, betul Okay, Ramadan ialah uh, bulan yang kita untuk ajar train kita tapi kan brothers and sisters, kalau ditanya uh, Sebagai uh, kita manusia Kalau kita secara psychologically Dan emotionally, bagaimana Yang kita buat itu, kalau tanya Pendapat saya secara personal Saya lebih um, tertarik Untuk mengatakan dalam konsep Konsistensi um, Alright Meaning to say, not only we do That, um, apa ni uh, Sebab sesuatu Benda berlaku, ataupun sebab Kita nak Uh, kejar sesuatu. Macam contoh ni tadi yang soalan ni tadi kalau saya faham it correctly it is based on Ramadan uh, Faham lah kalau kat Malaysia ni kalau Ramadan tu dia lagi rasa bahangnya kan Sebab semua orang buat benda yang sama. Bila bulan lain tu dia kurang sikit lah uh, Sebab kita pun nak menjaga kita punya kesihatan mental kan itu punya aim dia tetapi kalau saya boleh ingat sebab salah satu uh, approach uh, dalam counselling yang biasa kami gunakan ialah dipanggil CBT (cognitive behaviour therapy). Uh, nanti saya akan cakap di belakang nanti selesai saya akan datang nanti, mungkin saya boleh cakap sedikit dulu lah ialah di mana, uh, how we incorporate our cognitive minda behaviour uh, dalam dengan kelakuan in handling certain situation ah uh, sebab selalunya kita tak sedar ialah kita punya fizikal dan minda dan emosi ni berkait rapat macam saya kata tadi banyak research mana dah, dah, uh, dah terbit sorry uh, dah come out especially research yang berkaitan dengan penyakit fizikal sebab penyakit fizikal memang ada kaitan dengan uh, emosi uh, sebab uh, kalau saya boleh mention sikit, sikit lah, macam contoh the effect of emotional state for caregivers orang-orang yang sakit Mungkin tuan, -tuan de perempuan ada di dalam sini yang biasa menjaga orang yang sakit ramadhan ni saya tengok sendiri banyak kenalan saya yang menjaga anak sakit ibu bapa sakit pasangan sakit yang berumah tangga di hospital dan agak mencabar terutama bila ramadhan kan jadi yang berbalik kepada CBT itu tadi di mana bagaimana kita boleh reconstruct or reframing our cognitive cognitive ini ialah cara kita berfikir value yang kita letak dan kefahaman kita so that sebab dalam otak kita kan ada memberi arahan kepada kita punya fizikal. Ha. Uh, Saya beri contohlah, masa kecil-kecil dulu kita tak berapa suka kan bangun pagi nak kusut gigi. Masa dah lima, eh sorry dah lima. Empat tahun, lima tahun kan. Uh, tapi uh, buat hari-hari, buat hari-hari lama-lama dia menjadi satu habit. Uh, habit tu ialah salah satu cara yang kita boleh ubahlah macam tu. Kita buat sikit-sikit. Macam tadi. Uh, baby step dulu, start step start small, it should be okay. Uh, tetapi uh, lagi satu Soalan Puan tadi Kalau nak cakap pasal acceptance If I may get it correctly Acceptance juga kan uh, Acceptance tu Kalau nak ikut Pelbagai approach Saya bagi contoh Nanti pun saya akan cakap Pasal brief nanti Nak mencapai Level acceptance tu Ialah level yang Last sekali Nak terima So nak terima benda tu Yang dibuat tu Contoh katakan Dalam hubungan kan Yang dibuat kat saya tu Bukan sikit-sikit tu So Benda-benda uh, macam tu uh, Itu Yang perlukan Like it or not Kita perlukan Nombor lima Dan nombor enam yang dalam situasi yang puan bagi tadi create supportive circle and also seek professional help betul juga lah kadang-kadang supportive circle ni kadang-kadang ala aku cerita benda yang sama ni aku tak tahu lah aku bagi idea kat aku tak ada dengar Kau tak dengar sudahlah aku dah cakap jangan layan mamat ni mamat ni poyo dia sebenarnya pasang wanita ah wanita pula dia ada girlfriend banyak-banyak macam tu tuan-tuan dan perempuan, benda ayat begitu tidak membantu dia umpama dia dah kawan you yang bercerita dia dah down bila you buat macam tu dia akan down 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 lagi. Saya suka gunakan example yang ini. Sebab saya saya ada beberapa kelompok student saya yang bila saya mengajar kan saya mengajar di luar juga. Yang datang daripada community church. Student-student saya ada paderi Paderi di church-church di Malaysia ni. Bila you pergi, church saya bagi contoh eh. Uh, saya tak pernah lah pergi church tapi saya tengoklah dalam TV. Kalau father tu datang dia akan macam, Yes my son How can I help you Tahu tak Dekat confession chamber tu Tapi kalau macam yang saya cakap tadi kat kawan you Kalau kau Kau dah ulang ni 40 kali dah Aku dah tak tahu dah macam mana Menentang kau lah kau sayang Membantu boleh mendengar Mendengar tu boleh juga You bagi verbal uh, respond Or non-verbal response tetapi kalau sebagai kawan yang membantu Kalau you rasa you dah tak boleh membantu Dah saturated dah Tak boleh doktor Saya dah bantu dia You can do number 6 Prefer lah Prefer mana-mana uh, Maksudnya Mana-mana uh, uh, Yang ada melakukan perhubungan Menolong hmm, Tapi yang kena betul lah hmm. Okay, okay. Uh, Ada lagi soalan tu doktor mm -hmm. uh, Regarding van out uh, Ada yang anggap van out ni uh, Mengumpat atau mengutuk So apa sarangan doktor? Burn out tu mengutuk, mengutuk eh? Mungkin saya tengah mencari pula dah Okay, principal, okay, alright Ada anggap vent out, mengumpat mengutuk apa hmm. sarangan doktor Ah, menarik Uh, Sister Natasha, ha, betul lah. Uh, bukan Soalan tu menarik. Vent out tu mengumpat-mengutuk. Okay. Um, saya bagi contoh lah ya, kadang-kadang bila saya nak guna perkataan ni mungkin um, ada certain kataan yang kita ada nomenclature dalam bidang profession kita biasa guna. Tapi profession lain mungkin uh, kita mengguna, kena menggunakan term lain so that uh, as a public can understand. Fahamkan maksud saya macam kadang-kadang kalau antara doktor bercakap dengan doktor, dia guna term medical banyak. Dan uh, dia akan guna perkataan lain untuk kita nak bagi faham sebagai public. Okay? Um, vent out ni kalau puan tanya kat saya, saya lebih prefer kalau kita cakap vent out ini Um, in a proper way. Saya pergi contoh eh. Ada klien saya, dia datang. Dia kata doktor. And then dalam bilik session, dia pergi Saya tak nak duduk pun. Saya <laughs> saya nak cerita kat doktor. Doktor dengar cakap saya tau. Dia bercerita daripada mula sampai dalam setengah jam 40 minit tu. Dan dia kata, saya dah lega. Saya nak pergi kerja dulu. And then uh, saya nak keluar dulu. Nanti saya datang balik. And then kalau orang biasa kan dengar, oh senanglah kerja kaunsel didengar je macam tu. Tak. contoh perempuan yang first itu considered as introduction. Sebab apa uh, klien saya ini, wanita ini, dia mencari tempat untuk bercerita. Dia nak bercerita concern dia yang mungkin kalau kita dengar macam, alah simple je concern dia. Tetapi tidak. Kita tak boleh label lah macam tu. Alah cerita kau macam hebat sangat. Cerita aku lagi hebat. Aku dulu lagi kena tikam belakang teruk daripada kau. When we compare, when we label, itu tidak membantu. So when out sebenarnya, uh, you ceritakan pada proper. Contoh macam kes saya tadi, dia mencari profesional. Uh, selepas itu adalah follow up. Saya tak perlu ceritalah yang lepas itu ada follow up session bagaimana nak betulkan uh, what need to do, what need to cope and how, how to construct your cognitive and what not. Okay. Um, um, dia went out itu sebenarnya kadang-kadang um, Biasa tak tengok tentara perempuan kadang-kadang dia cakap Dia mahal-mahal macam Oi, Bengar betul lah ini Contohlah dia Uh, dekat trafik ke uh, dia bergaduh ke dengan orang And then benda tu settle dekat situ. Ah sebenarnya bila kita terlalu sorry I think I need to use this. bila kita terlalu mengikut kefahaman yang eh tak boleh cakap pasal orang nanti dikira mengutuk. Sebenarnya kalau dalam agama sendiri ada beberapa keadaan yang kita boleh berkata tentang orang, betul? Ah uh, tak apa yang, yang ini mungkin ahli agama boleh cakap lebih lah saya uh, hanya tahu basic saja kita, Tapi kita kena Yang saya punya objektif ialah kita kena beritahu Apa yang kita rasa Eh saya rasa kena malu betul lah Tadi uh, Digunakan perkataan yang itu Di depan anak saya contoh Sepatutnya orang yang langgar saya tu tak boleh Guna perkataan itu dekat uh, Depan saya sebab anak saya ada Benda -benda Macam tu Okay uh, uh, Cadangan saya yang itulah uh, Cadangannya ialah uh, kalau you nak vent out tu you cari orang yang trust you sorry you trust and also uh, when itu kena tempat yang sebetulnya yang orang tidak akan label you sebagai mengutuk dia sebab bila kita ada idea yang macam tak boleh kita tak boleh buat ni sebab dalam nanti kita akan kena kutuk ni kita akan dijatuhkan di hukuman mengutuk orang kita tak boleh ni nanti uh, society akan pandang aku sebagai um, uh, memanglah dia memang suka cakap pasal orang, orang semua tu. Kita kena ada tahu hak kita dan rights kita. I hope that answers questions Sister Natasha. Okay, itu cadangan daripada doktor lah kan. I'll try, ah, oh, someone yeah. yang you trust. Lepas tu untuk certain uh, tempat pun supaya apa tak kita ni tak dilabel label uh, once kita bercerita apa semua tu. Ya. Yeah. Okay. Uh, Okay. Ada lagi juga soalan. Ah uh, doktor nak teruskan untuk jawab soalan daripada participant or eh uh, okay. Hmm, um, saya ambil satu soalan and then we continue untuk untuk resilience uh -huh. soalan-soalan next tu boleh. Soalan dari saya ke yang participant. Ambil yang satu ni las. Satu soalan daripada participant dulu. Satu soalan yang last. Mmm um. Okay, ni tanya kat sini sebenarnya kenapa budak-budak sekarang banyak Eh, sebenarnya kenapa budak-budak sekarang Banyak sangat Budak-budak muda yang berhadapan dengan masalah mental Kemurungan dan tertekan So uh, video ni nak tahu Apa masalah sebenarnya Hmm, Okay uh, Soalan menarik, tapi sebenarnya benda tu Memang alarming pun, like it, like it or not Memang dalam news pun uh, Dalam report yang KKM keluarkan tu juga Tahap kesihatan mental uh, Daripada um, uh, anak remaja Yang berumur 16 tahun ke atas Memang menunjukkan peningkatan ah uh, especially after the pandemic lah in 2019 2020 itu belum lagi kita bercakap tentang a uh, kes-kes yang bunuh diri ataupun mahu bunuh diri di kalangan a uh, uh, umur yang begitu kalau nak tanya a uh, saya punya Okay a uh, itu sebab apa sih cakap macam tu sebab memang data dah membuktikan okay, uh, Tuan-tuan ada perempuan boleh uh, refer pada report kesihatan mental uh, dekat KKM dia ada Uh, NHMS uh, setiap tahun uh, memang kementerian kesihatan keluarga sorry setiap lima tahun. Uh, memang kalau boleh dekat dosen pun kita boleh ref, uh, uh, Google eh dosen. Uh, Department of Statistics Malaysia uh, itu memang valid punya data yang menunjukkan memang uh, tahap kesihatan mental especially remaja berumur enam belas tahun ke atas ini memang ada peningkatan dari segi kesihatan mental. Kalau ditanya saya uh, yang sebab kajian pun memang dibuat kan uh, macam saya percaya NGO dan juga kerajaan memang banyak ambil um, apa inisiatif ataupun pendekatan untuk curb benda ni untuk at least put it in place. Okey. Um, antaranya ialah kita hmm, Lucky orang nak saya kena ulang yang sama baliklah lagi tadi Benda ialah asasnya daripada uh, keluarga Sebab apa saya ni menjalankan, uh, hmm. saya punya bidang perkhususan ialah marriage and family mm -hmm. Jadi uh, sesi yang kita terima, yang saya terima uh, bila kita buat sesi dan sebagainya uh, Datangnya daripada uh, ahli dalam keluarga itu Dia tak semestinya daripada ibu ayah sahaja Okay, bila tidak ada komunikasi ataupun understanding yang uh, berkesan yang praktis komunikasi yang uh, berkesan dipraktis di dipraktikkan di dalam keluarga jadi uh, bagaimana dia vent out benda tu dia share mungkin orang yang dipercayakan luar daripada family kalau cara yang di luar daripada family bagus alhamdulillah mendapat supportnya tetapi kalau yang uh, menyokong tapi membawa rebah Uh, it should be the other way around. Okay. Dan itu yang pertama. Yang kedua, kita pun uh, kena tahu juga uh, generasi sekarang ialah generasi yang everything tu di hujung uh, jari kan betul? Uh, sky, uh, ni kalian kan semua tu di hujung jari. Dia ada pro and cons maksudnya uh, kalau informasi yang berkaitan yang bagus dicari uh, dapatlah kebaikan. Tapi kadang-kadang bila mencari itu, hmm. saya difahamkan uh, lama laman untuk mencari uh, Jodoh dan mencari support pun banyak kan, you just boleh klik saja. Saya tahu ni pun daripada uh, Ni lah uh, anak-anak yang berumur macam ni lah, uh, kalian-kalian ni yang umur dalam 16 dan Dipanggil dalam psychosocial ialah early adulthood punya 17 ke atas sampai 20-an itu early adulthood Maksudnya transition daripada teenagers Nak meng-approach men men adult So banyak isu dia itu bila ada informasi di hujung jari kadang-kadang informasi yang mereka perlukan pun itu uh, tidak di guide atau di advise daripada ahli pakar hmm. macam contoh kan macam saya kata tadi you assess you sendiri tahap kesihatan mental oh madam saya datang ni saya rasa resort saya ni saya depressed oh saya ni dalam ni ditunjuk saya ADHD teruk ni uh, kalau dia datang untuk kita buat uh, apa ni dipanggil review Okay review tu bagus macam kita kalau kita ambil darah kadang-kadang kita bagi lab contoh, doktor lab tu dah tulis kat situ tapi doktor tak review lagi kan Yang the best ialah bila doktor review dia akan bagi tahu uh. uh. saya bagi contoh ya kalau uh, dalam uh, dunia ni banyak ada personality test ada banyak mental test apa semua tu kalau kita bukan orang bidang yang bacanya kita might be misinterpreting benda itu uh baca dasar. Macam contohlah kalau doktor bagi saya report, saya boleh baca yang itulah saya google lah. Okay ni maksudnya apa maksud? Tapi sebenarnya kadang-kadang benda tu tidak worry or concern as much as we read through internet based on uh, compared to what doktor been doktor is reviewing with us kan? Benda-benda uh, macam tu. Okay, uh, yang itu. Dan uh, uh, kalau itu yang kedua. Yang ketiga, uh, dengan masalah mental, kemurungan tertekan. Apa sebenarnya masalahnya? Um, yang ketiga yang saya uh, observe dan juga Case uh, yang kita betul-betul dapat case tadinya ialah uh, Apabila kadang-kadang, uh, dia banyak faktor lah antara kadang-kadangnya ialah Antara faktornya ialah Semua ibu bapa selalunya nak yang terbaik kan untuk dengan anak-anak Mana-mana ibu bapa pun tak ada pun ibu bapa kata oh saya ni miskin Saya nak saya, anak saya miskin lagi daripada saya ha, Tidak ada macam tu kan Saya ni tak berjaya dapat ni jadi anak Tapi kadang-kadang expectation itu yang diberikan be it um, uh, consciously or subconsciously akan memberikan uh, satu expectation lain pada anak-anak. Kalau anak itu boleh bercakap, ada anak yang jenis extrovert yang boleh sampaikan, okeylah. Kalau anak tu yang um, Uh, itulah, uh, uh, ya yeah, betul mama, uh, uh, dia ya uh, uh, aja. Dan kadang-kadang ibu bapa pun uh, salah, uh, ada sal, uh, kurang interpretasi bila Anak saya tu baik, dia ikut je semua cakap saya. Uh, dia ikut cakap semua tu, tak semestinya dia baik. Uh, term baik tu kena define balik semula lah. Uh, bagaimana definisi itu. Uh, that's why, uh, saya walaupun sebagai pengamal kaunseling, uh, memang kita ikutlah teori barat apa semua tu. Sebab saya selalu, bila saya bagi ceramah, ada yang tanya, cakap, Doktor, Doktor ikut je te teori barat apa semua. Saya kata, memang ikut sebab teori barat itu sama dengan apa yang Nabi ajarkan. Contoh kan, bila anak yang ni tertekan pun semua, sebagai contoh lah, saya tak pandai sangat bapak, bapak agama sebab saya bukan ahli agamanya. Bila Nabi cakap kan, uh, approach anak you berbeza-beza kan, ikut umur kan. satu uh, ke tujuh tahun macam mana approach dia. tujuh ke, uh, uh, sorry, ayah, tujuh ke empat belas tahun mana approach, macam mana approach dia. Bukankah -bukan salah satu tu Nabi cakap juga, bila anak tu dah meninjak dewasa, jadilah sebagai seorang kawan. Yang tu kan, masa kanak-kanak kosong -kanak tujuh bermain-main tujuh hingga ke empat belas saya mungkin ada tentu ada perempuan boleh uh, ini sebab kalau dalam teori psikosoial dan beberapa teori barat dia memang ikut uh, development itu dan saya melihat benda itu tidak lari bukanlah kami mengagungkan teori barat tapi sebenarnya apa yang telah di dipraktiskan oleh ajaran Islam juga sebenarnya uh. jadi itulah uh, kalau uh, masalahnya kalau apa masalahnya nak kena tahu tu kena tahu daripada mereka sendiri nak bertanya Okay sis sky saya harap itu menjawab soalan. Mm, -mm. Okay, so harap menjawablah uh, apa soalan daripada uh, partisipan tu. Okay, so uh, come move to the next question uh, for me. Terus okay. uh, terus. Um, how can the concept of uh, resilience actually be applied to the process of healing hearts and mind? Okay, okay. Uh, bila we, we talk about um, what they call the healing minds and healing hearts, apa, apa semua tu, like it or not, kita kena cakap tentang resilience, betul? Can we have next slides? Si Sijam. Okay. So basically um, kita bila nak cakap healing ni selalunya macam saya kata awal tadi maksud healing tu maksudnya to be better. To be better maksudnya kita pernah ada keadaan itu tapi kita dah down balik so kita nak heal balik nak naik balik. So where this uh, where comes the concept of bounce back or resilient. Okey, resilient ni cakapnya ialah daya tahan dalam masa senang. Daya tahan maksudnya bila tahan bila dah ada jatuh lah. Kalau tak ada jatuh, um, apa ni, you not learning much. Alright. So yang saya ambil ini salah satu teori yang ada. Sebenarnya banyak yang bercakap tentang resilient. Resilien ni kalau asasnya bercakap tentang bidang material engineering. Kebolehan dia patah balik. Tapi ini saya nak bercakap dari segi emosi. then mind we as human being all right basically we have four concepts all right this kind of cycle of counseling eh, sorry resilient comes from survive and then adapt and recover and thrive okay survive too all right now all these four concepts when we talk about resilient it should comprise five five stages but sometimes it's not necessarily in a cycle Kadang-kadang recover dulu, kadang-kadang adapt dulu. This is according biasalah kalau kita uh, buat research dia tunjukkan ada finding macam ni, ada finding macam ni. Jadi uh, kalau survive itu, bagaimana kita respond? How do you respond to certain situation? And and then when we respond, how do we adapt? How how we adjust? Adjust to many things, alright? And then how do we recover? How do we bounce back? and also thriving is the most significant part because thriving tu maksudnya you dah betul-betul dan -betul, you dah ada plan next. Okay, bagaimana yang benda tu saya nak explainkan dalam how to have your punya self-healing. Ah, ha, konsep ini berkait rapat dengan self-healing kita ya. Can we have next slide? Okay, satu-satu dulu. Okay, so saya bagi contoh ya discuss your uh, resilient and survive. Okay, what situation cause you more stress? Okay Um katakan ah uh, selalunya resilient ini bila kita dalam keadaan yang stabil tetapi benda itu wujud ah uh, tidak masuk dalam kita punya expectation, tak pernah ah uh, apa ni tak pernah terjadi. Saya bagi contoh ah uh, suami isteri Isteri memang membantu suami. Um, katakan mereka ada bisnes lah. Okay, bisnes uh, uh, sendiri kat, uh, di kampung. Contoh macam jual makanan. Uh, buka restoran lah. Okay, jangan-jangan buka restoran. Alright. Uh, most of the time, um, the Isteri just take care of the menu aku nak masak dan semua because she is the cook, good cook. Alright, the barang basah, siapa provide the maintenance uh, of the kedai apa semua tu has been buat sebab dia orang bahagi-bahagilah. I I take care this one, you take care this one. Satu hari is suami pergi tanpa pesan. Maksudnya mungkin on the way dia balik tu dia accident apa semua. So meninggal. Alright. What situation cause you most stress? In this situation, the wife bukan lagi stress dah kot sebab dia datang tiba-tiba dia kalau prolong dia boleh jadi depressed juga. Alright. Okay. So dia kena tahu survive dia what situation. So kena identify. Situation dia ialah lost my partner. Okay. Yang kedua how do you respond to significant setbacks? Okay. Kalau benda tu mula-mula jadi you tak boleh cakap ah, tak apa yang pergi yang hidup mesti akan kembali. Tak. Dalam keadaan yang ini, masa mula-mula you jangan beritahu dia oh, lagi satu minta tolong tuan-tuan dan puan-puan Kalau ada kawan-kawan atau siapa-siapa yang nak bercerita Nak minta pandangan lah sokong kan Ah uh, Nak bagi suggestion jangan cakap sabarlah ya Kai sabar ya ini memang dah hidup Dalam bantuan menolong cikgu you kata apa kan Sabar tu tak boleh cakap Dalam Islam memang betul sabar Sebab maksudnya you memang boleh bersabar tapi jangan sebut Sebenarnya yang dibuat tu disabar ke tak? dia dah sabar sebenarnya. Kalau dia tak sabar, macam contoh yang kes wanita tadi, kalau dia tak sabar, dia pun nak, kenapa abang tinggalkan saya, saya pun nak mati dengan abang, benda-benda macam tu. You kena expect uh, ada orang yang akan macam tu. Sebab mungkin benda tu jadi pada orang lain, tak jadi pada kita. Jadi pada kita, we would also never know how we are going to interact. That's why saya keep on saying that kita kena ada a create conducive supporting environment kena support lah orang keliling orang ni jangan cakap yang macam saya kata jangan cakap eh baru je, macam macam tu lah kori tu sama macam tu okay so how do you respond how do you feel under stress Ah, uh, ni semua negative negative feeling lah kan bila tu mesti kena ada feeling tak boleh cakap madam saya gembira lah uh, bila je dan saya tu suami dia mati benda uh, tu tidak membantu tu. okay so ah uh, itu relate balik yang dengan saya kata tadi kan. Yang mula-mula tu kita kena tahu dulu. Kadang-kadang bila, biasa tak kalau rasa macam banyak sangat dalam kepala ni, saya tak tahu yang mana satu yang saya nak kena handle benda-benda macam tu. That's why bila you went up, you nampak benda tu. Ada dalam approach CBT, salah satunya yang saya selalu juga pada my client ialah kita buat journaling. Journaling maksudnya you tulis. You tulis je nampak sebab tadi dalam kepala saya banyak sangat lah. Tadi saya, saya tulis, oh Oh, nampak, even clinical psychologist pun guna appreciate, alright, sebab we've been Dealing with uh, clinical psychologist and psychiatrists And medical doctor a lot, right uh, Tulis, tulis, ah oh, okay Okay, ni apa next step, sebab ada orang individual, visual, ada orang dia boleh dengar je Jadi kita nampak benda tu so that kita tahu What is next, what is next, alright So can we have next slide Okay, a uh, next level yang tadi survive kan, lepas bila kita survive bila because uh, bila datang uh, nak dia, nak attack, nak achieve resilience tu dia kena adapt. Macam saya kata tadi, kita kena beradaptasi dengan keadaan. Saya selalu ambil contoh inilah. Bila dua pasangan, salah, satu pasangan iaitu suami dan isteri bila mula-mula kahwin uh, masa bercinta tu oh my god masa bercinta dia tak ada macam tu tau dia tak ada pun sangat autokratik dengan saya ini saya nak pergi keluar buang sampah pun saya kena bagi tahu kat dia uh, sebab apa kita ini dua orang entiti yang berbeza tetapi kena ada cari jalan tengah dia tak boleh you seorang betul dia you seorang betul bila you seorang betul you so sahaja yang betul so social interaction dan juga effectiveness communication tu tidak akan wujud Uh, nanti bolehlah kita tambah-tambah lagi selalunya kalau macam itu Nanti kita boleh buat apa test pun semua itu Mungkin kalau prolong dia akan menjadi mental issue pun semua tu Adalah isu-isu yang lainnya nanti Okay How do you cope with change or your uncertainty? Uncertainty ni ialah pun uh, Banyak benda kan uncertainty dalam dunia ni Yang itu selalunya sebagai Muslim kita tahulah Uncertainty tu yang certain ialah God Contoh malam-malam uh, selalu hujan lebat sekarang kan Bila siang suruh pak buluh So uncertain, badan tu dah sakit macam hmm. demam kan. So how do you cope? Kita tak boleh nak tukar suhu tu. Hmm. Bolehlah tukar, tukarlah, pergilah ke luar negara, yang tu masih juga sekarang. Uh, tapi kita cope macam mana? Kita bersaifah, kita duduk dalam, dalam lestkan interaction kat luar, kalau budak sekolah pakai baju sokan, gitu kan. How often do you move outside your comfort zone? Ah, ha. lagi satu yang membuatkan kita rasa down bila nak adapt ni ataupun uh, uh, some hurdles to achieve resilient ialah bila we are in comfort zone. Saya bagi contoh yang ini um, sebab dalam salah satu um, keperluan counseling di tempat organisasi ialah planning for retirement. Ah, uh, kalau negara maju dia dah ada retirement home. Dekat Malaysia baru nak mula-mula uh, dan um Um, apa ni um, Macam contoh kan Bila kita Comfort zone uh, Saya sambil tanya macam ni lah Kadang-kadang saya ni Rajin jugalah Yelah umur-umur macam ni Rajin-rajin jugalah Tanya bakal-bakal nak pencin Sebab saya pun bakal nak pencin juga uh, Nak pencin nanti Nak buat apa And then cakap mmm, Mungkin nak pencin Saya nak duduk masjid And then saya tanya Okay duduk masjid Masjid 8 pagi sampai 8 malam ke Oh, ya yeah, doktor, saya banyak solat tak tahafal ni, Quran saya nak lancar uh, lancarkan apa semua. Lepas tu saya kata, dia macam ni, when you have been working for 30 years, rutin tau 30 tahun, you dah pergi biasa lawat jam, pergi meeting, pergi sana, salah, -salah kadang, you ada dalam authority, you biasa buat decision. Bila you dah pencin, you tak buat apa-apa, then you nak duduk kat masjid saja untuk, saya beri contoh masjid saya, ada yang uh, memang ada nak buat charity apa semua tu. Maksud saya di sini, bila you tukar you punya apa ni, Zon aktiviti yang biasa, you tukar jadi macam tu, you sendiri akan rasa Depressed and anxious uh, This is based on my few of my clients yang bila dah Tukar aktiviti tu, dia akan Ada Develop depression Kenapa saya kata macam tu, especially yang ini pun juga bidang yang kurang di Malaysia Counselling um, among gerontology uh, Masa tu lah nanti you akan rasa dah Oh dah dekat rumah pun anak pun dah tak ada kan So I dah tak ada power dah So apa lagi yang nak buat ni Semua orang pun Takkan nak, nak pergi masjid Jiran pun jauh Jiran pula sini India Oh I duduk pun Sebab you tak plan benda tu in advance Okay So one of the uh, tu ni ialah uh, To achieve uh, resilience ni You kena adapt Adaptasi comfort zone tu Berapa lama you boleh duduk bersama? Okay Do you get enough support from others Alright Yang ni saya memang selalu tolong Tolonglah support each other Especially dalam family ini eh, dalam family pun Entahlah Madam, dalam gambar ramai tu saya tak baik pun dengan adik saya, dengan uh, kakak saya Sebab mak saya tu sayang kakak saya lebih daripada ni Dan dia tanya mana dia tahu dia di, sayang kakak dia lebih Itulah kalau kakak minta apa-apa semua dapat, saya tak dapat je Have you discuss that? Mana boleh Madam, saya tak boleh cakap dengan mak saya macam tu Nanti dia kata, kau nak deraka baru nak introduction Dia nak bersyuk So benda-benda yang macam ini saya kata feeling dalam family tidak di diketengahkan. Tapi kami tak biasa buat media bercakap-cakap uh, tentang perasaan itu. Cakapkanlah dengan perasaan itu. Saya beri contoh eh. Kalau orang-orang yang uh, warga emas yang ada pencen macam saya cakap tadi kalau jalan dekat taman biasa tengok pegang tangan kan. Jarang saya tengok pegang tangan tu di kalangan uh, Melayu lah kot. Uh, kalau saya boleh cakap. Uh, mungkinlah ataupun ada je nampak Mungkin kata doktor ada je uh, Mungkin masih selalu tu jarang nampak lah uh, Tapi kalau uh, orang um, Di negara-negara maju kan Contoh macam uh, orang Amerika ke Orang uh, Japan tak tak sangat emotionally uh, Macam orang, orang Antara negara yang aman untuk duduk uh, Bila pencen Finland macam tu kan uh, So they they do this a lot Alright Sebab bila you reach a certain age Um bukan keuangan yang you mahu tapi ialah tentang uh, support emotional support and healing from people around you especially your significant others. Alright um next um for the recovery okay recovery stage ni ialah stage yang uh, macam saya kata tadi tak semasa uh, dia dalam cycle kan Okay, bila you dah validate your feeling, you dah tahu apa hurdles, apa yang you nak buat tu and then can you see options when faced with the difficulties? Baru kita boleh list down. Apa option ni eh nak bangkit semula ni, Business dah jatuh tadi. Just to share with all your, your brothers and sisters, um, as an, an effect of pandemic, all right, not only emotional stability is masih lagi agak shaky, tetapi juga dari segi financial. Like it or not, uh, ramai yang di luar masih lagi struggling. Uh, uh, untuk mendapat balik kehidupan yang seperti sebelum. This is based on research. Uh, Tuan-tuan dan perempuan bolehlah macam saya kata tadi boleh baca yang dekat research mana-mana kementerian dan juga dosen memang ada statistiknya begitu kan. Okay dan cari balik what your strengths and resources and how quickly do you recover from setbacks. Alright. Um, kenapa kita kena buat macam tu? Macam yang kata kan. Macam mana doktor saya nak tahu ke saya tahu apa uh, berapa lama saya nak recover ni. Uh, Um, kalau kita dalam keadaan sesuatu keadaan bersedih ke apa semua tu kita, macam saya kata tadi kita yang paling kenal diri kita ialah diri kita sendiri kita yang paling kenal diri kita sendiri jadi bila you dah buat reflection yang tadi atas tadi kan dan self reflection apa semua kan you cari kekuatan macam tadi kan yang wanita itu yang pasangan dia dia meninggal tu mungkin dia kena belajar oh, oh kena tahu balik uh, bagaimana suami dia bayar yang uh, maintenance bulan-bulan the what they call that uh, the sewa cari orang mana yang uh, jadi supplier untuk dia orang punya restoran tu dia kena uh, put that one of my client uh, dia dapat bangun semula apabila walaupun uh, client ini mungkinlah uh, dia kata dia tak ada pengalaman menguruskan kewangan dia begitu tapi dia mendapat support daripada anak-anak di sendiri so anak-anak dia uh, walaupun masa itu kalau kita Logik baru-baru nak bertati baru early dark dalam dokuhan tapi mereka bekerjasama membantu ibu ah ibu dia kena buat macam ni macam ni ibu okay you have to pay this one online you, you don't have to queue kat semua so dia ajar uh, kalangan saya kata saya ni pun nak buka a uh, uh, Shopee pun tak tahu bayar bil pun tak tahu jadi dia ajar benda-benda macam tu uh, so sekarang dah jadi hebatlah alhamdulillah Dan punya irangka kaya Restoran ni hebat Okay So mungkin last one uh, ni. Next. Can we have next slide? Okay. We're waiting for next slide. Mungkin kita tengok ada tak um, mm hmm. soalan lagi Miss Kai? Ha. Huh. Alright. Hmm. Okay. Kita kak pula cakap banyak-banyak bulan puasa ni kan? Okay. Uh, oh, ada? few Hmm, okay. how can we stay positive in a negative surrounding? Example lah kalau kawan-kawan negatif kita boleh menjauh. Kalau family sendiri yang negatif, macam mana kita nak cope? Hmm, uh -huh. okay. okay. So, uh, maksudnya macam mana we stay positive in negative surrounding? Mm -hmm. Okay. Um, kalau negative surrounding tu, Puan nak uh, ni sister beradik sister. Eh? Tanya ni nak stay positive. Um. Uh, saya rasa uh, you have to be sangat persistent, sangat kuat strong personality salah satunya. Ah uh, salah satu yang saya selalu nak share kalau strong personalitynya salah satu yang kena ada ialah be assertive. Say no when you have to say no. Kita ni selalu macam saya nak cakap dengan saya tak boleh nak cakap macam tu sebab nanti kan kesian dia, saya nak kena tolong dia juga Tapi sebenarnya saya nak tolong hantar dia balik kampung macam mana saya pun nak balik kampung juga Saya bawa lah mood raya ni kan sebabnya saya percaya esok pun dah ramai dah start cuti ni <laughs> Okay, uh, jadi you have to be bold ha, uh, Bold lah kalau ayat ni tapi stay no when you have to say no Selalu yang kita lihat dalam uh, society kita, kita practice to accommodate others rather than accommodating us. Tapi doktor, itu bukan selfish ke? Tak, dia bukan selfish. Dia self-care. Uh, mm. Sebab apa? Saya bagi contoh ya, uh, tuan-tuan dan perempuan, yang selalu kita share bila you know, uh, katakan, kalau klien katakan ya, dah ada diagnosis MDP contohnya, major depressive disorder. Kalau dah ada uh, diagnosis, selalunya dah jumpa dengan psychiatrist and on medication. Okay dan dia kata doktor saya nak uh, jadi macam saya dululah saya ni seorang yang uh, apa ini um, sangat uh, aktif dan sangat uh, berinteraksi dengan orang dan dia kita tanya makan ubat tak ada yang tak makan ubat tuan-tuan dan puan kalau uh, sekretaris bagi ubat kalau nak ubat tu di, dikurangkan dos ke apa bincang dengan sekretaris oh, kita tak boleh stop sendiri ubat itu sebab apa um, kita kena bila kita nak cope benda ni kita kena bila dah ada diagnosis maksudnya dia melibatkan mental dan juga fizikal. Jadi kita kena buat dua-dua lah. Jadi kalau untuk fizikal you can go to therapist. Therapist means you jumpa counselor ataupun clinical psychologist tu berbincang. Okay. Berbalik kepada macam uh, yang saya kata tadi uh, bila kita tak bercakap dengan orang kita tend to suppress kita punya feeling. Pernah tak dengar diammu gunung berapi? Gunung berapi tu macam diam je dia. Sekali dia meletus macam hmm. mana ha. Yang tu lagi bahaya Baiklah kita bercakap Dia sedikit-sedikit Yang ni lah kita panggil Sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit ha. Kita bercakap Kita punya perasaan Macam saya kata tadi Kadang-kadang you tak nak cari solution Aku kan? dengar tu Aku nak cakap Aku tak puas hati tu dengan dia dan lagi bagus kalau dia tanya doktor boleh tak cakap dengan dia betul? Ah, boleh. Sebenarnya itu yang terbaik. Lah doktor ni encourage pula nak bergaduh. Bukan nak bergaduh. Dia cakap lah dengan dia. Cakap yang elok. Tak aku buat aku macam ni kenapa? Aku try macam ni. Apa yang aku rasa macam tak puas hati yang jumpa depan-depan. Cakap elok-elok. And then. Um, tapi doktor saya mana boleh nak cakap elok? Saya tengah marah Mesti tu. Uh, okay. So itu berbalik pada reflect dulu. Ataupun you boleh cari orang yang untuk mediator. Hmm, tapi doktor mediator tu saya boleh percaya ke? You carilah orang yang you percaya. Tapi kena ada cara untuk menyelesaikan ini. Uh, itu kalau you nak stay positif dalam negatif surrounding. Yang kedua, kalau you rasa saya dah buat semua tu, dah lama dah kot saya duduk, saya cuba dah semua, dah 2 tahun dah macam ni. So, do you still want to uh, sit in the negative surrounding? kita pun eh uh, ialah macam orang cakapkan jadilah macam ikan di laut walaupun uh, laut tu masin tapi dia tak masin ah uh, macam situ kan tapi kita tahu limit kita saya rasa saya tak boleh doktor saya tak nak dah duduk dengan dia saya rasa saya kena cari klik yang baru lah uh, ini selalu klik usrah saya kita orang usrah sama-sama uh, uh, geng motor sama-sama semua tapi tak bolehlah yang dia buat saya tu uh, itu bukan tak memaafkan eh tapi you you kena respect diri you you rasa macam Walaupun saya bercakap dengan dia balik Saya rasa tak sama dengan dia So you boleh cari a new uh, surrounding Tapi kalau family sendiri yang negatif Macam macam mana kita nak cope? Oh saya uh, saya cuba fahamkan ayat ini Mungkin family tu you kita punya immediate family lah uh, Adik-beradik, uh, mak ayah macam tu kan <coughs> Um, dalam mewujudkan kesihatan dalam to ensure our uh, sanity alright we have to know our limit Ah uh, bukanlah saya nak ajar you don't get me wrong ya, saya bukan nak ajar untuk memutuskan silaturahim ke apa semua tidak tapi bila you dah explain and everything you rasa benda itu tidak membantu you you cari uh, jalan ataupun mungkin you boleh uh, withdraw yourself for a while From that toxic relationship Sebabnya Benda-benda um, itu mungkin Akan memberikan you Lebih bertenang Dan juga mencari makna Dalam keadaan yang So called that toxic Okay itu kalau dalam family sendiri Ada juga kadang-kadang Dalam uh, Pasangan ada toxic relationship Kena tanya balik dia Saya bagi contoh Katakan klien ada datang uh, doktor um, suami saya hmm, tidak menjalankan tanggungjawab dari segi memberi uh, nafkah yang sepatutnya maksudnya uh, saya bekerja tapi dia culas untuk memberi nafkah uh, zahir uh, naf nafkah keuangan lah uh, dan uh, kita akan tanya kan bagaimana dia boleh hidup dalam itu kalau dia rasa i had it enough for 10 uh, years katakan uh, saya yang menjadi uh, breadwinner dan dia seolah-olah bila saya boleh lakukan itu dia tidak melakukan ini dan kami mencari jalan tengah iaitu masing-masing bawa diri masing-masing. Terpulang. Uh, tapi you kena tahu. Sebab kadang-kadang ada yang macam saya tak boleh lakukan apa-apa lah doktor um, sebabnya nanti anak saya tak ada ayah. And then kita bawa dia balik kepada uh, kesedaran Uh, yang lah selama hari ni uh, Anak dia ada hujur dan ayah ke Tidak macam mana Kadang-kadang uh, kita ni bertahan sebab yang lain uh, Tapi kita kena tahu Mana limit kita so, so, Sejauh mana kita boleh pergi Okay sebab Ada, ada, ada je kejadian-kejadian Ataupun kisah kalau kejadian ini Yang bila dia bertahan terlalu lama Memberi efek kepada kesihatan mental dia Sampai dia perlu berulang Pergi jumpa terapis secretary dan memberi kesan kepada hmm, kerja harian anak-anak uh, ibu bapa dan juga dia punya personal life um, gitulah kalau saya boleh menjawab soalan um, apa ni yang diberikan oleh uh, Miss Kai tadi hmm, hmm. sama so, mungkin Dr. nak sambung yang lado slide oh okey sekejap eh ya bibi. tak. tak. Okay. Um Okay, next slide ialah try. Alright, thriving ialah maksudnya bila kita masuk uh, kita apa ni? Kita memang bangkit semula. Thriving tu yang menunjukkan kita ini what is next plan. Okay saya bagi contoh, uh, saya suka uh, nak buat uh, Yang ini setiap kali saya bercakap mengenai ini. Sebab bidang kajian saya mengenai cancer patient. Wanita-wanita uh, yang dalam kajian saya ini semuanya bekerjaya Maksudnya salah satu mungkin mereka menjadi survivor su Sorry surviving Surviving maksudnya belum lagi survivor Doktor belum diagnose dia sebagai uh, survivor Sebab dia masih lagi um, dalam treatment doktor Okay So antara cara mereka thrive ialah Apabila didiagnose dengan cancer Dia terus buat Err uh, Uh, sorry, uh, terus fikirkan what is next. Alright, maksudnya uh, masalahnya cancer, doktor kan terus bagi uh, prognosis kan, okay, this is our treatment plan, you kena guna chemo dulu ke, fisio dulu ke, uh, sorry, chemotherapy ke, radiotherapy ke, pergi operation ke apa semua dia. Dan dia akan terima. Okay, bila terima dan treatment tu awal, so mereka dapat um, uh, what they call that, uh, reduce the risk of uh, the what they call that factor of uh, cancer. Okay, So after mereka melakukan treatment itu they come up with next plan. Saya bagi contoh. Ada a few of my um participants in the research mengatakan um mereka didiagnose breast cancer. Alright walaupun uh, cancer itu uh, yang kita selalu baca dan dengar ialah um, ada inherit kan di daripada keturunan. Re recent findings from WHO and KKM is only 10% dan saya punya uh, finance pun juga only 10% yang maksudnya inherit di di diwarisi oleh keturunan selain tu ada faktor menyumbang yang lain. So berbalik kepada my participant tadi, jadi bila diketahui diagnosis apa, apa semua tu di start dengan plan yang lain iaitu contoh kalau dia kanser jadi dia dah start ambil anak-anak dia uh, put concern tu dah anak-anak ada medical check up every year. Tak tunggu yang macam kita 40 tahun baru nak medical check up macam tu tak yang pertama kedua mereka come out with uh, um um uh, healthcare uh, what do call that um a uh, condition macam contoh ambil insurans ke what not and then ketiga mengamalkan gaya hidup sihat so awareness about cancer banyak uh, diberikan kepada family mereka sendiri Okay, so itu thriving thriving maksudnya lepas tu you tahu what's next sebab apa tadi kita di atas lepas tu kita dah jatuh. resilient and then kita bangun balik So kita dah ada plan, plan A, plan B, plan C. So kalau ini apa-apa-apa uh, sebab for sure kita akan di dengan uh, uncertainty a lot. <coughs> okay. Alright. Okay. So uh, these four concepts of resilient actually we can apply in order to what do you call that? um cope. Or heal with our hearts and mind uh, Sebabnya Macam saya kata tadi uh, uh, Mind kita Ialah berkait rapat uh, Dengan kita punya uh, What they call that behaviour And our emotion Okay So saya rasa Untuk itu setakat ini dulu uh, Kai uh, Ada soalan tak lagi Kalau saya boleh take soalan uh, Soalan daripada participant ke? Ah ha -ha, benar Okay Oh ada Okay. Salam doktor Apa pandangan tentang orang Yang ambil kesempatan atas alasan Stres di tempat kerja Untuk dia tak datang kerja MIA or lost contact Sehingga menjadi ke orang lain yang stres Saya nak bagi cakap satu je contoh Kalau macam tu Kita tengok dulu alasan tu Yang saya faham yang itu ialah alasan tu Mungkin dah lama lah Dia bukan alasan yang macam sebulan dua bulan kan ah okay. so kita alasan maksudnya yang macam ni eh eh macam nak suruh aku je faham ke engkau kan ah uh, kau ada stress macam tu dia macam ni um sekarang kita a uh, di malaysia kita dah practice kalau ada kesihatan mental dan physical tu it should come from the reports contoh kalau you sakit you operation ke uh, macam beranak ada 3 bulan kan ah uh, kalau operation doktor, doktor akan bagi mc because you have physical ailment kat situ so kalau dikata stress ke ada pasal masalah mental ke apa semua tu um, the counsellor and the clinical psychologist can do assessment and reports on that. So, um, saya percaya dalam ini ada um, bos-bos uh, dan juga ada yang terlibat, ada staff di bawah. Itu bolehlah ambil tindakan. Bukanlah tindakan maksudnya go to proper channel. Saya beri contoh eh. Kalau ada dalam ini daripada um, apa ni um, staff daripada dalam UIA, Um, you can write to us um, sebab uh, kita boleh menjalankan sesi counselling dan kita, dia bukan macam ni counselling tu proses, dia bukan sekali sesi tu dan kita, oh betul lah dia ni tak, kita akan buat assessment kita akan buat psychometric test, kita akan do the therapy session and then we produce report but report is PNC private and confidential, maksudnya contoh kalau uh, katakan uh, saya immediate supervisor kepada sister Karina, saya nak tahu dia punya betul ke sister Karina ni ada masalah depression saya pun kata ada report tak daripada psychiatrist and then kita boleh consider itu kalau saya tak ada saya tak jumpa saya kata okay saya rasa you need to go assessment uh, ataupun counseling session dengan counselor dulu so saya akan write out kami hanya akan tulis report kalau ada right In ke kami. Kami tak boleh tiba-tiba Okay hari ni saya nak buat report sisa kainah Mana dia punya post saya nak buat report. Ah tak boleh. Yang tu Sebab kami pada atas Council 1998 Semua KBPA. KBPA kaunsel berdaftar Perokok amalan abide under uh, Rules yang di outline By KPWKM. Kami Report tu lembaga kaunsel Malaysia uh, So bukan saja-sajalah Sebab KBPA nombor tu uh, Memang membawa satu tanggungjawab Yang besar. Even we can produce um, A verdict ada Wedi Sorry. A statement in a uh, court. Benda-benda uh, macam tu. Contoh, macam contoh kan, kita ada PNC pun semua kan. Kalau uh, ada yang rasa ada attempt suicide apa semua tu, last dia jumpa ialah saya. Sebagai dia punya kaunselor. Nanti tiba-tiba dia jump from tu. So, court boleh panggil saya. Nak beritahunya, tuan-tuan perempuan, uh, bila kita ada uh, apa ni? Uh, post ataupun head as a counselor itu dia membawa satu Uh, nama dan tanggungjawab yang besar uh, Bukan macam Yang sebelum-sebelum Yang itu ialah kami uh, Kita di apa ni uh, Kementerian memang tengah Memperkemas dan memperketatkan The procedure and rules of uh, Coursing session uh, Maksudnya Begitulah Kalau saya boleh advise it uh, Correctly based on the question Alright So hopefully menjawab. jawab Mm -hmm. uh, okay doktor So uh, last question from Kai Sebelum uh, uh -huh. ada lagi soalan, -soalan daripada Participants uh -huh. okay, okay. Uh, Mungkin doktor boleh share uh, Examples or maybe um, Examples of a successful uh, Interventions Or therapies that have effectively uh, Addressed the healing uh, Of both the heart and mind ah Okay Alright yang itu Slide dia ada uh, ni tapi tak apalah Saya cakap dulu lah uh -huh. kot Oh, yeah. Setting up the slide into it. Ah, Okay. Um. Uh, um. uh sister Iza. Can we have slide number twelve? Uh, examples of successful intervention effectively address the healing Okay. Alright, uh, brothers and sisters, wonderful um. Kalau saya boleh share some of the examples that um. saya rasa itu sebagai satu intervention yang me memang successful untuk healing dia punya thoughts and juga minds. Uh, sebab saya, I am one of the practitioner, right? Uh, being in counselling field for quite some times, right? So, yang selalu macam saya guna ialah CBT, alright? Cognitive Behaviour Therapy. Um, I um, always uh, give my uh, client um, some homework so that uh, when they come for counselling session, follow up, they have something to report and they know uh, they are in the progress of doing it. Alright? Uh, there's something uh, cognitive restructuring and reframing. I like to give my client a gently, Alright? Generally, all right? generally report I give you an example. Let's say um, uh, one of my clients, alright, he, he is anonymous, um, dia datang uh, sebab dia, rasa, uh, dia mm, uh, I, I'm not a good uh, Saya bukan seorang Muslim yang baik Dia kata okay. And then uh, saya tanya kenapa Saya rasa hati saya tak tenang dan fizikal saya tak senang Sebab setiap kali saya solat uh, Saya rasa um, Nama apa tu uh, Saya rasa um, Solat saya tak betul Fizikal saya tak betul Apa semua tu Then uh, We do the Some discussion on the background He comes from A religious school Even Hufa. So dia, dia rasa Lebih perlu Untuk mencantikkan Solat dia So um, We do one week uh, Journaling Then saya kata Bila dia solat Seorang so dia rasa macam Tak ingat rokaan Apa semua All right? So We agreed upon uh, To go for uh, Semayang berjemaah And then Semayang berjemaah Dia kata Tak boleh Doktor saya dah buat Dah ada tiga hari Semayang berjemaah And then um, saya masih lagi uh, rasa tak complete. And then the following week, week in ketiga itu, uh, bila saya kata, you solat ke? Uh, tapi saya dah start dengar suara. Dia kata, you solat tak betul. Delusional dan illusion, uh, dengan hallucination dah betul. Jadi kenapa saya kata hallucination? Dan saya sekarang sudah nampak uh, benda yang suara itu, doktor. Dan saya kata, okay, dalam bilik sesi ni dia ada ke sekarang? Ada. And then saya tanya kat mana? Dia ada, dia di belakang doktor macam tu. Masa tu saya gusbang. So, dalam bidang kami, itu bukan dah bidang kami. So, saya refer dia. Refer dia kepada spiritual healer dan juga secretary Sebab apa? Dia dah melihat dan mendengar. Dan saya kata agree untuk, walaupun saya buat CBT tadi, nampaknya benda itu stop tak kat situ. Okay. So, uh, itu contoh CBT satu. SFT ialah solution focus therapy. Saya suka solution focus therapy dalam handling this issue of uh, healing mind and healing uh, what they call heart. Because um, walaupun if we compare CBT is more guided. Uh, kita bincang sama SFT ni more open. SFT tu sebab dia short sikit period dia. Sebab saya suka guna 10 miracle question. Dia ada beberapa approach dalam dia. Dia ada skill punya question dan dia juga ada 10 miracle question. So kadang-kadang ada type of person They cannot see benda yang jauh sangat Dia boleh nampak macam macam contoh saya tanya kan Oh okay uh, Dalam masa lima tahun nanti Macam mana you di di tengok diri you Oh lima tahun saya tak boleh fikir kan? Tapi setahun saya okay Nampak tak dia tak boleh jauh sangat So kita dalam SFT Ada approach-approach yang begitu kan Yang menggunakan Tak apalah yang skill-skill approach tu uh, Selalunya kami sebagai Yang menjalankan perkhidmatan menolong ni uh, Terlatih lah untuk menjalankan itu Haa uh. Okay, mm, so kalau contoh yang SFT saya gunakan tu, alamak saya tak boleh nak fikir yang sekarang lah Tapi kalau saya boleh, um, saya boleh make it uh, quick example is um, normally saya gunakan dalam uh, Isu perhubungan, perhubungan sesama manusia, sama ada dalam family dia sendiri Macam contoh ya, mm, ada klien saya dia ada isu uh, dengan uh, dia punya biological mother Hmm sebab uh, biological mother dia memperkenalkan dia dalam dengan salah seorang calon menantu sokop so biological mother tu boleh uh, agree untuk this guy bawa dia keluar and in one attempt um, this guy almost rape her so dia dah tak trust mak dia walaupun dia baik dengan mak dia sebab kenapa dia tak trust sebab uh, baik dengan mak dia tapi dia masih mempraktiskan ialah one way communication one way communication meaning to say um, hanya selalunya apa yang mak cakap tu je yang kena dengar which is initially she doesn't want to meet this guy alright so uh, again uh, walaupun dalam perhubungan menolong itu dalam counseling session tu dia bukan sekali lah ah, dia dua kali tiga kali dan kita kena yang perlu tahu sebenarnya dalam uh, sesi counseling dia tak boleh sekali dia because counselor does not use magic wand tak baik macam tu tidak Biasanya kita dengar kat sekolah dulu kan, uh, kalau dia ada masalah disiplin. Jaga disiplin yang refer kat sekolah, eh, kat kaunselor kan. Dia akan tanya macam ni. Ah, dia ni tangkap merokok. Uh, ah, cikgu kaunselor ambil lah. Dengan harapan esok dia tak merokok dah. Tidak tentu ada perempuan. When we want to change human behavior, it will take some time. Dia kena ada proses. That's where counselling interject. Proses lah. Nabi pun cakap kan, beri aku guna, aku boleh ubah. Beri aku manusia, aku pun tak boleh ubah macam tu saja. Kerami Femeron, tapi saya ada tahu ada mafum hadis yang begitu. Okay. So saya rasa uh, untuk uh, yang presentation saya hari ini, saya rasa dah cukup untuk yang itu. Uh, yeah. Sister Kai, saya jawab persoalan. Men, Syarawat, doktor, thank you so much. Mm -hmm. uh, so uh, based on Dr. Pension, there are three uh, example of sex-opposed interventions. So based, mm. on, uh, based on cases, uh, mm -hmm. they are using CBT, chronic therapy and also SFT. Mm -hmm. Okay. So I think we are already at the end of our modern talk. Tapi sebelum tu Kak akan uh, baca ada lagi uh, satu soalan. If I'm not mistaken. Okay. So boleh? Boleh. Mm, boleh. Okay. Oh ini berkaitan yang uh, pasal Strategies Uh, sebab dia mention kalau went out uh, dekat media. Macam mana doktor? Because some people siap buat karangan panjang-panjang dalam media sosial. Lepas tu kena kecam. Hmm. Okay, kalau uh, soalan itu, uh, kalau tanya personal opinion saya, sebenarnya kita suka atau tidak, kita kena ikut juga uh, trend terkini, betul? Uh, macam ni, ini trend terkini lah. Kita buat uh, apa ni, uh, talk online. Ha. Okay. Uh, tapi um, nak tahu juga, bila dicakap dengan social media, yelah kadang-kadang satu-satu isu tu dia ada pro and con, sebab tu si ada pokok-pokok yang ni sokong yang ni, yang sokong yang, sokong, yang, sokong, yang ni kan. Tapi saya rasa benda tu terjadi dalam di mana-mana fasa dan di mana-mana platform pun juga. Okay. Kalau uh, kita share dekat um, social media, saya rasa antara soalan-soalan yang selalu ditanya akan macam contoh ataupun respon yang akan terima macam, kenapa share kat sini? Okay. Maksudnya kadang-kadang dia akan timbulkan uh, the difference of opinion. Okay. Dalam komunikasi, contohnya, uh, uh, two ways communication bila ada respon itu lebih efektif. Bila kita bercakap selalunya kadang-kadang point tu pun juga tak sampai juga sebab apa? Dia tidak ada nada suara. Betul? Nada suara tu kalau ditanya untuk saya memberikan impact yang banyak dan juga you punya facial expression. Um, by apa ya? Mah Mahrebai kenapa prof ni seorang ditunjuk uh, the different of verbal and non-verbal communication in our daily life. More than 90% of our communication actually comes from the non-verbal. okay, Sebab verbal macam kita tulis dekat social media tu kan, dia tak tak tak, tak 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 sampai dengan dia punya intonation. That's why selalunya kalau pun isu tu pendek-pendek pun dia akan menjadi banyaklah dia punya Uh, apa ni Jajaran-jajaran uh, ke bawah Okay Alright Itu satu Tapi secara pronya Yang saya melihat Di mana Kalaupun sekarang ni Banyak uh, research uh, Sorry Banyak dapatan daripada Mana-mana uh, yang cakap Bidang-bidang yang diperlukan Bidang kerjaya yang diperlukan Yang lebih banyak dalam dunia Contohnya AI Data analysis data analysis kan Itu semua ialah Yang bekerja Fizikal. Spesifik. Contohnya tamam. Dua campur dua empat. Tapi saya in the opinion kerja-kerja yang melibatkan perorangan sangat perlu. Menjawab pada soalan Kai tadi. Kalau Puan yang bertanya tadi ataupun Encik yang bertanya tadi uh, kalau nak diluahkan carilah tempat luah yang mendapat respon yang betul. Dia tak semestinya respon yang you nak dengan respon tu. Tapi respon yang betul Macam contoh Kalau nak guna social media Nak cari respon Yang betul Carilah platform Di mana website-nya betul Saya beri contoh Kalau majlis agama Islam Saya selalu tengok yang Majlis agama Islam yang uh, Kuala, Kuala Lumpur Dulu yang Dr. Zul tu kan uh, Dia ada website Dia tanya apa semua Saya rasa semua dah Majlis agama jais Apa, -apa semua ada di situ Dia tanya platform dijawab oleh orang yang ahli Might as well Kita tanya orang yang ahli Daripada kita naikkan satu isu Lepas tu mendapat respon yang macam Ah biarlah engkau apa semua. Macam contoh kan baru-baru ni Isu ni pun dah Bising kan yang apa lagu raya Apa semua tu tengok tak Akan menjadi efek yang macam tu lah uh. um, Kita tahu Kadang-kadang um, bila kita jawab uh, Macam yang saya jawab nanti uh, Kak Dian akan cakap Tapi doktor sebenarnya saya nak cari orang yang betul carilah Tapi Saya tak boleh percaya mereka sebab saya dah kena dah Saya dah kena dah itu Saya cerita semua tu Sebab kita ni Kadang-kadang kita ada Traumatic experience ni Kita baru ke hadapan kan uh, Tapi Kalau masih lagi nak Dekat uh, social media Terpulang Tapi kita kena tahu Dalam kepala Kita kena set dah Kalau aku cakap yang kat sini So kalau respon dia negatif Aku kena yang macam mana Okay kalau respon dia positif Macam mana So kita tak adalah uh, Carried away Dengan perasaan-perasaan itu sebab like it or not Memang kalau pun benda tu di social media Ataupun di whatsapp ke Di mana-mana lah Dia akan membawa kita jadi macam terfikir-fikir kan Macam eh kenapa dia jawab macam ni Eh dia ni depan aku Elok je tapi kenapa dia jawab macam ni Benda-benda ha, macam tu Sebab apa internet yang ditulis tu Tidak sekali dengan intonasi apa semua tu ha. Pesan saya terakhir carilah kepada ahli ha. Tak kisahlah macam kita nak buat rumah kan Kita cakap kita kan kita tak cari uh, kaunselor kan buat uh, rumah uh, macam tu lah kalau kita nak cari, tanya hukum uh, sebab saya on the way pergi kerja saya duduk dengar drama um, dalam TV kan uh, pasal eh, dalam TV pula dalam kereta dia kata kalau um, kita nak uh, apa ni nak cari serta-serta dan -serta semua ni kita akan tanya ustaz benda-benda uh, macam tu lah kenalah cari pada ahlinya uh. Okay, saya rasa itu setakat itu jawapan saya Miss Kai Alright, thank you, Doctor. Actually, I Lagi satu soalan yang last Is it okay for okay. doctor? Alright, boleh Okay, okay last one, mm. uh, uh, last one. Uh, mm. Ada case yang viral Terbaru ni berulang yang hampir setiap tahun uh, uh -huh. Dengan aktiviti yang Tak bermula, mer, bermoral Yang sama uh -huh. dengan pelbagai alasan Okay, lepas tu dia tanyalah Bagaimana cara dengan doktor untuk nasihat Pasal respon masyarakat uh, Ialah mengutuk And ada juga individual yang minat guna kata-kata Allah sayang kamu. Uh, so sejauh mana efektif? Okay Tentang orang mengenai sepatah rasa okey. Ah uh, yang ni uh, dekat di media sosial juga eh. Ini Soalan ni. Tentang apa ya? Eh? Uh, saya sibuk cari. Oh uh, dia mention juga case-case yang viral. Ha. Uh -huh. Maksudnya benda tu okay uh, saya paraphrase apa yang saya faham sebab saya cari dekat chat ni tak jumpa pula dah. Okay, uh, kes yang viral dan benda tu uh, terjadi berulang. lagi maksudnya hmm. ah ha, berulang-ulang STPT so, yang mm. tak bermoral uh. Okay, so bagaimana boleh uh, dinasihati eh? Yeah? Hmm -mm. Okay Since Orang punya res, masyarakat punya respon adalah dengan cara mengutuk uh. Oh alright Okay Hmm Kita kan hidup dalam uh, zaman yang uh, Semua orang nak jadi cepat-cepat dan semua orang nak tahu menjadi sokot. called uh, Saya guna term ini, yang maha mengetahui Betul <laughs> uh, Macam uh, itulah, dah tahu dah dah, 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 dah dah baca dah dekat ni semua kan um, Dulu kita contribute banyak Dengan mulut, menggunakan mulut Sekarang kita banyak gunakan tangan Tapi sebenarnya Main pointnya sama je Iaitu menyatakan hasrat hati Tapi platform je yang berbeza Tapi Um, kalau ditanya dengan saya, um, bagaimana nak meng, menasihatkan masyarakat jangan tak menutup kan? <laughs> mm. uh, itu agak uh, sukarlah uh, sebab itu uh, memang dah trend sekarang. Maksudnya uh, nak masuk dalam mana-mana uh, platform -mana mm. tu nak cakap awak oh, janganlah kutuk semua kan? Tapi sebenarnya at the same time, walaupun kita nak cakap tu, mereka tahu kan sebenarnya benda tu salah. Mm. Okay so kalau kita dah rasa kita dah tak bu dah boleh kita dah buat adan matpat saya pun dalam komen tu saya dah tulis komen kot saya akan cakap hmm. uh, netizen janganlah uh, kata macam tu kita tahulah uh, kes um, contoh katakan ada orang kena tangkap hal buat ke whatever uh, biarlah siapa yang uh, apa ni uh, yang bertanggungjawab menyelesaikan pun, semua tu. Kita kena buat apa yang kita boleh mampu buat. Dah buat takat itu then you boleh shut down shut off then withdraw okay, yang, yang tu yang saya boleh cakapkan. Saya sebab macam saya cakap lah, dia akan, akan datang, dia akan, lagi, dia akan buat lagi, dia akan buat lagi, dia akan buat lagi. So maksudnya, jadi indirectly pun kita boleh faham kan, oh memang dia ni lah, dia memang, oh, ah, itulah dia, memang dia macam tu lah, you tak boleh nak buat apa-apa lah. Okay, so yang kita boleh tukar dan boleh ubah ialah, audi oh, kita, okay lah aku kena ubah lah. Aku tak naklah dah cakap bagi nasihat kat dia dekat social media ke apa ke. Dah lah. I've done my part. Aku nak fikir pasal aku. Cara hidup aku je. Alright. Alright. So Papa pun balik pada dirilah. Fokus on yourself first. Mm, ya. Yeah. Okay. Ah. Okay. So Mama, ke soalan tadi tu soalan yang terakhir. So um, dan kita pun berada di penghujung uh, kita punya rambut dan talk. <coughs> Maybe ada last word from doctor uh, that you want to say uh, to all participants or those yang um, who are struggling in their healing process. Okay, alright. Thank you, Miss Kai. Alright, uh, last but not least, uh, saya, uh, I would like to take this opportunity um, to encourage us, alright. Uh, when we talk about healing minds and healing hearts, alright, We always uh, have time and suggestion and ideas when we wanted to help others, right? How about yourself? Saya tinggalkan tuan-tuan dan perempuan dengan satu reflection. When was the last time you have your me time? Bila tuan-tuan dan perempuan ada me time? Bila tuan-tuan dan perempuan buat benda yang rasanya benda ni aku suka buat tapi aku dah lama tinggal sebab aku sibuk dengan kerja, family, demand, society pun semua tu. Bila last time? Jadi kena tengok balik sebab apa-apa yang terjadi sekalian kita kadang-kadang itu datang daripada kita juga, alright. So spend your quality time dengan your me time so that insyaAllah our self-healing objective will be achieved at the end of the day. InsyaAllah. Ramadan Kareem, that's all. Sis Kai? Alright, thank you so much Teddy. So it's very very helpful. okay so uh, on behalf of uh, the council I want to thank the, our speaker Dr. ordina and everyone who involved in uh, making today's uh, our Ramadan, Ramadan talk success. so may Allah bless us all and also I apologize for any mistakes uh, made during this event uh, before we end our uh, Ramadan today, can we have what to... <laughs> Okay, dan. Okay, thank you. See you guys later. Assalamualaikum. Thank you, doktor. Thank, thank, you, doktor. See you around. Thank you, MSD. Thank you, Miss Jason.